Hai korang, game kali ni adalah sponsor by World of Tank. So kalau korang tahu World of Tank apa, sekejap saya nak bagi seorang perempuan yang comel. Hai Tia. Hai. Kisah ni you, main sini rapat. Main sini ke? Main sini. Okay, so kali ni I nak tunjuk dekat you game paling best. You nak tahu game apa? Game apa? Macam saya cakap tadi, game World of Tank. World of Tank ni sebenarnya free play. Game free play, so tak perlu bayar. So kita akan start tunjuk dulu apa itu World of Tank. And dia tak perlu bayar pun. Korang register, korang boleh guna kod dekat sebelah ni, Tanktastic. Korang akan dapat free premium, 7 hari free premium. Korang akan dapat garis slot. Korang akan dapat 500 premium, orang kata apa, gold. And banyak lagi you boleh dapat kat sini tau. So kat sini tak boleh nampak, kita ada tank. Tank ni ada banyak kat sini tau. Dia ada banyak negara, korang boleh pilih, nampak? Pilih semua karakter ni. Oh, ini ada negara. So korang boleh pilih tank. So korang boleh main juga kat sini tau. So kat sini kita boleh main dengan kawan-kawan korang. Korang boleh mati tas, korang boleh lawan dengan dia. Sebab apa? Sebab korang nak tahu game ni ada 100 million yang main game ni. So kita boleh main battle secara percuma, tak perlu bayar. So kita tunggu kat sini. So kat sini you boleh nampak, best kan game ni? You boleh gerak kiri kanan, you kena cari musuh kat depan. Bestnya. Wah, simple. So korang boleh tembak ke depan. So grafik dia sangat reality dan sangat-sangat smart. Super grafik, memang power grafik dia. You tengok, betul. Memang reality, macam game betul-betul. So kita macam betul-betul naik atas tank tau. Kita naik bawa kereta tebal. Okay, dan kemudian korang nak tahu game ni dia penuh kat setiap negara. Dia ada China, dia ada banyak lagi Jerman dan pelbagai negara yang ada dalam game ni. And dia juga orang kata apa, free to player. Macam aku cakap, tak perlu bayar. So kalau korang nak main kat sini, korang boleh pilih juga. Kat sini ada character tank, macam aku cakap tadi, ada banyak character tank yang korang boleh pilih. Dan banyak lagi benefit yang korang akan dapat bermula-mula game ni. So game ni tak banyak kat luar sana. So korang kena cepat grab cepat. Okay. So kalau korang nak game ni, kalau you nak main juga, you kena download link description bawah. So you just download je, and then you register dekat Tanktastic. Dan you akan dapat semua benefit yang aku cakap tadi, 7 hari premium, garis slot, and dapat benda mata go macam biasa. So korang jangan terlepas peluang ni. Kita main game World of Tank. Jom. Hello, welcome back to channel Manazan. Okay. So asal ni okey lah. Amir tak ada. Amir demam hari ni. Amir demam hari ni. Tak apa. Okey. Kau strong kan? Right, tak apa. Untuk hari ni kita buat situasi dekat rumah geger. Untuk ni kita tak boleh nak buat selalu kat sini sebab kawasan ni agak sempit. Dan kita tak nak timu finah yang lebih-lebih lah. Jadi kita akan buat kat Brother Syahul. Just ambil apa orang kata, orang kata vibe dia lah, vibe baru sikit lah untuk this week. So kita akan bagi untuk game dia macam mana. Let's get started. So kita ada spin untuk this week. Okay, kita akan spin. Okay, sebelum kita start spin, kita akan buat latar ilat. Kita akan bagi partner dulu. Okay, kita akan buat partner. Kita buat paling ganja, kita keluar. Okay? Alright. Latar ilat, tai lalah. Okay, Leona. Saya keluar. Okay, tengok partner saya keluar. La talila tai Leona. Belum. Tak, dua. Tengok sekali. Oh, okay. Gaji. La talila tai Along. Okay, lagi. Along. Asal. Asal. Along. Rayan Elok. Lisa. Okay, Lisa. Okay, boleh tengok. Okay. La talila tai Ne'ah. Tengok keluar. Okay, la talila. La talila tai Rahim. Okay, partner dengan Amar kali ni. So, Teah dengan Aira dengan ni. So, Amar akan start dulu. Jom, kita mesin. So, Amar dengan Lisa akan dapat. Okay, situasi ayah tak pergi keluar lepak. So, di sini Amar pula yang kena bebel. Okay, saya kira. Teah pula. Okay, spin lagi. Alright, tak apa. So, Teah akan dapat. Kenapa nak yang gagap tu? Okay, so tak dapat situasi dapat BM gagak. Dan yang BM, yang Aira dengan ni dapat situasi kahwin dengan isteri speaking. So kita akan tengok macam mana situasi utama. Let's get started. Cerita, tak ada cerita Korea yang best. Daddy. Duduk. Tengok cerita ni Daddy ni. Daddy nak keluar beli. Kenapa Cristiano Neymar berlaku ni? Daddy. Macam nak cakap ni. Kau ni kenapa pula bulu melenceng-lenceng? Lady. Duduk diam. Lady nak keluar beli. Eh, ini cerita ke bola ni? Lady. Keluar beli. Apa dia? Nak keluar. Eh. Benda ni. Eh. Kau ni kenapa ni? Nak keluar. Kawan boyfriend ajak dating dekat atas yang menara yang pusing-pusing tu. Tak ada Daddy. Yang tu yang kita nak terbang. Kamu tahu kan Daddy takkan bagi kamu keluar? Kamu tahu ke Daddy tak suka kamu keluar? Dok buat perangai kamu tu anak dara. Dok keluar, dok pukul. Berapa sekarang? Ku 7. Haa, ku 7 dah ni. Saya tak pukul siapa-siapa pun. Tak, sekarang ni dah ku 7 malam. Saya tak pukul siapa-siapa Daddy pun. Daddy tak bagi korang keluar sebelum pukul 3 petang.
tahu. Ni dah pukul 7 ni, ni nak keluar apa lagi malam-malam ni? Tahu tak? Dengar dulu. Ha. Macam bising je. Ha. Ha. Tahu dah nak naik apa? Tahu dah yang makan dekat atas yang tinggi menara dekat. Itu gol kau cerita. Tengok sini. Ha. Nenek tinggi tu yang pusing-pusing tu yang makan atas tu tau. Boleh lah. Tak cukup lagi ke dia dimasak kat rumah ni? Tak sedap ke? Kamu tahu kan, lepas mak kamu tinggalkan daddy, daddy dah tak ada siapa kat dunia ni. Daddy ada kamu je. Nak keluar beli. Daddy bukan apa. Daddy sunyi. Nak keluar. Daddy sunyi. Faham tak Lisa? Daddy sunyi. Daddy tak suka Lisa duk keluar. Nak keluar. Ya Allah. Kenapa ni? Nak keluar. Kamu sayang daddy ke BF? Kamu sayang daddy ke BF? Tak apalah. Kamu sayang daddy ke BF? Nak keluar. Aduh, macam tak ada skrip lain. Aku juga kena cakap seseorang. Sekejap mak kamu tak ada ni, dia rasa sunyi. Sunyi? Ya, kamu duduk keluar. Pukul 3 petang pun dia dah risau dah. Sebab tu dia suruh kamu duduk rumah. Tapi kamu ada kat rumah, kamu duduk bilik. Yelah. Kamu tak kerti duduk sini, spend time dengan daddy, tengok cerita. So sekarang ni daddy nak kamu masuk bilik. Sama je, tak payah keluar. Daddy tak suka budak-budak lelaki mana yang kamu kenal. Daddy tak suka! Jangan... Damah, nak keluar. Pergi kemas baju, kemas bilik, tak nak keluar. Jangan melawan. Nak jadi anak dahaka ke? Sugar di bawah kaki tak... Itu air-air makan KFC. Apa tu? Oh, lapar. Tak bersyukur. Kau nak makan teman arah KLCC tu? Geri lagi, gambar lagi. Tak, sekarang ni daddy... Daddy pun sama dengan mak. Duk abdi-abdi. Dek, mak apa? Mak dah tinggalkan daddy apa benda ni? Kamu faham tak cerita dia sekarang? Kamu ni kenapa? Duk ungkit. Keluar. Nak main beam boleh tak? Nak naik yang motor Zuru dah lah. Bapak tak pernah beli. Bapak dah buat berkira. Duit simpan lambian berjuta-juta. Lepas tu minta mini skuter depan rumah ni pun tak boleh. Ingat budak kecil kau nak main skuter mainan macam tu? Eh, daddy nak buat tabung haji. Tabung haji. Kedekut. Dah lah. Mu tak payah keluar. Ayah datang jumpa Ayah. Kita nak dating kau. Nak. Saya tolong. Tak apa Ayah. Ayah, kita nak dating kau. Ayah, cantik tak? Cantik? Nak tunggu jawapan Ayah ni lambat lagi. Mana tak? Ayah, kita pergi minum ke? Jom. Tak apa ke? Saya gegar bau tak memalu ke? Dah habis. Ayah, jom. Kita pergi minum. Ayah nak air ke? Ayah! Susahlah nak cakap. Bosan lah dengan Ayang. Bosan minta maaf. Ayang, Ayang bukannya tak nak terima you. Tapi you... Tak. Bosan lah tengok Ayang ni macam mana. Bosan. Ayang, tak apalah Ayang. Kata macam ni lah Ayang. Macam ni, dengar saya cakap. Dengar saya cakap dulu Ayang. Kita break nak. Kita buat lah macam ni. Oh ni tak sesuai lah untuk saya. Kita buat okey? Memang sesuai dengan awak sebab banyak lagi nak dengan awak kan? Banyak lagi nak saya dengan awak. Awak boleh ke? Saya bukan apa Ayah. Rasa kesian nak tengok awak ni. Awak cuak-cuak cakap sikit. Cakap apa? Setahun lagi nak sampai ayat tu. Tengok tu, kesian kat awak. Kalau saya terang minum. Kalau kesian, jagalah saya. Awak minum. 2,000 years later. Dah lah yang. Tak apalah, tapi semua nak dekat awak tu semua. Apa ni ayah? Semua macam saya kan? Tak, ayah cakap tu kan saya sempat pergi sana patah balik sini tau. Dulu sebenarnya saya tak... Apa tadi dengan awak ni? Tak macam ni pun. Tengok tu. Tu, ni cuba pergi sana. Bye! Pergi. Pergi mana? Now the day bleeds into nightfall and you're not here to get me through your... B.
baby. Baby, what are you doing? Nampak? Sekarang? Why are you so handsome like... Sekarang, I ada baring. No, you want I... Buat apa? Bi, cakap Melayu, Bi. No. Bi. I'm only English. You know why? Because I... pregnant Bi. Indonesia. Bahasa Melayu, Bi. And then I clue. Bi, you baru balik Genting je. No, you see my hair first. Wow. Kalau. Bi cakap bahasa Melayu. How are you today, cakap brother? Cakap bahasa Melayu. Jangan, jangan. Bi, janganlah cakap bahasa Inggeris. How are you today? Jangan cakap bahasa Inggeris. Okay, Bi. Bi baru bawa balik Genting je kan. Relax lah. You know what is. You know what. You nak borak. I teach in Genting. Kenapa Bi duduk? Duduk skipping ni. I don't understand Malay. Only speaking only so Spanish English. Mesti lusi si. Yamar tai ukur sa micha. Rimas lah dia cakap skipping ni. Bukan skipping. Betul? Skipping tu tau. Yang malam-malam orang nak tidur tu. Orang nak skipping. Sleeping. And now you know. Why you tak talk to me? I tahu juga bahasa Inggeris. I tahu juga bahasa Inggeris tau. Okay. Tapi taklah seteruk you bawa balik Genting semat. Bi. Bi duduk. Bi relax. I'm stressed only. Only stressed. Okay, Bi. I ni tahulah I pandai juga bahasa Inggeris tau. Tapi I taklah macam Bi bawa balik Genting je. Esok nak pergi Krabi kan? Ha, nanti pergi Thailand pula cakap. Tomorrow I want to Krabi. Uh-huh. But before I go to Krabi, I want to touching. Bi. Bi kenapa ni? Bi. Kenapa ni Bi? Bi sabar. Sabar. Bi orang Malaysia tau. What? Cakap bahasa Melayu. Hello sayang. Ya. Oh no. Meeting ke? Wait. You wait first kan? Kan? Tak, bahasa Melayu. Tak, kau ilik. Member sebelah ni, panas ni. Macam tu lah. Melayu. Bi duduk Kedah kan? Cakap Kedah lah. Sleep first. Oh, man. Bi cakap Kedah, Bi. Cakap Kedah. Bi duduk Kedah je. Hanya duduk berdoa dengan aku. Okay, ni Bi. Nak sembang sikit. Esok nak pergi Krabi kan? Betul. Why you record me? I know I'm artist, but you don't lah. Record me, you don't. Camera. I'm at my home, man. Please respect me. Sabar, Bi. Respect me. Bi, okay. You respect. You have respect, but I won't respect. Bi, I ada game tau. Yeah. Malam ni I ada game. Yeah, what game? Game ni senang je. Right. Bi kena ikut je apa yang I cakap. Okay, now you... Start first. Okay, you jangan cakap bahasa Inggeris. Okay, I... Sebab ceritanya cerita Melayu. Cerita Melayu, okay. Orang Melayu je tengok. Okay. Cakap bahasa Inggeris pun tak tahulah okay. Kan. Sebab I pun pandai juga Inggeris. Okay. Tapi taklah macam you menunjuk sangat. Okay. Sekali dua saja cakap. Okay. Because you nak I cakap Malaysia, so I can sikit. Okay, Tanda kecepit macam tu. You dengar cakap I tak suka bini I yang cakap bahasa Inggeris. Sebab I kahwin dengan you sebab you orang Melayu tau. I nak kahwin you sebab you orang Melayu. You know why? So you naikkanlah Melayu kita you. You janganlah macam ni. Sopan santun Melayu. Masuk. Okay, kita dah habis video kali ni. Kalau korang rasa video antara kita tiga best, korang just comment best, korang pilih mana yang kelakar. So kalau korang nak idea macam biasa, just comment kat bawah. Kita jumpa, like, subscribe, share. Kita jumpa next video.